Kontrak pembekalan 222 unit trak kargo tentera, pembelian sistem pemantauan pelabuhan dan pengesan bawah air serta perkhidmatan bas sekolah untuk anak-anak tentera itu antara 24 kontrak dan perjanjian persefahaman MOU yang dimeterai di Pameran Perkhidmatan Pertahanan TSA 2016 pagi tadi. Dalam majlis yang disaksikan Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein, 10 kontrak, 7 MOU, 4 surat penerimaan, 2 surat niat dan 1 surat arahan ditandatangani. Kesemuanya membabitkan nilai RM2.9 bilion. Menurut Datuk Seri Syamuddin, perjanjian membabitkan lebih 20 syarikat tempatan dan antarabangsa. Kontrak yang ditandatangani hari ini telah pun ditapis dan dipilih oleh Datuk Rodia dengan Datuk Seri Rahim, KSU saya, kepada kontrak-kontrak yang betul-betul mampu dilaksanakan. Ini bukan satu majlis kosmetik sahaja, kerana saya minta bahawa apa jua perkara yang ditandatangani ini mesti ada follow through. Tegas beliau, biarpun berhadapan dengan keadaan ekonomi tidak menentu, namun isu keselamatan masih menjadi keutamaan. Untuk tujuan itu, jalinan kerjasama antara Kementerian Pertahanan, Angkatan Tentera dan pihak industri akan terus diperkukuh.